5 cara tambah pendapatan untuk elak poket kering kalau kita nak pulihkan kewangan peribadi. First, kena ada simpanan. Dan kedua, pendapatan tambahan ataupun side income. Sambil-sambil korang enjoy weekend tu, mungkin boleh try idea ni untuk buat duit tepi. Manalah tahu kalau ada rezeki lebih, mungkin boleh jadikan sebagai kerja tetap terus. Ataupun mungkin boleh buka bisnes sendiri. Yang ini bergantung kepada kemampuan dan minat korang juga. So, first sekali kalau korang minat dan ada bakat dalam bidang penulisan, boleh try ambil upah menulis. Menulis ini sebenarnya ada banyak cabang yang mana kita boleh explore. Boleh jadi ghostwriter ataupun content writer ataupun copywriter dan juga banyak lagi. Dan yang paling best sekali, ada banyak kerja freelance yang korang boleh cari dekat platform seperti Upwork ataupun Freelancer ataupun Fiverr. Harga dia bergantung pada platform itu sendiri. Ada yang tawarkan harga sebanyak RM50 ke RM70 untuk satu blog artikel. Korang bayangkan kalau setiap artikel korang dapat RM50 sebulan. Ush, kalau tulis 4 artikel dah jadi RM200 sebulan. Banyak lagi yang offer harga yang tinggi. So, korang kena make sure korang survey dulu ke semua platform-platform ini. Next, jual makanan ataupun catering. Sekarang ni memang timing yang terbaik untuk korang buat bisnes makanan. Lagi-lagilah untuk juadah berbuka puasa. Kita semua tahu, rakyat Malaysia ini memang food lover dan suka try benda yang baru. Kalau korang takut nak delivery, boleh try je area rumah korang. Lagi senang. Tapi sebelum tu, make sure korang gunakan media sosial untuk promote bisnes korang. Ada banyak Facebook group yang korang boleh join dan sharekan produk korang. Dan yang paling cepat sekali, korang boleh guna WhatsApp Business. Nanti mesti jiran ataupun rakan kerja korang akan forward ke group-group yang lain. Kan senang? Jadi kepada korang yang memang berbakat dalam masakan, korang bolehlah cubalah dulu berniaga makanan. Contohnya korang boleh buat macam ayam goreng ke, western ke, ataupun dessert. Tapi cara yang lain yang korang boleh consider ialah dengan jadi personal shopper. Pertama, korang kena tahu apakah yang tinggi demandnya di Malaysia. Contohnya, macam barang IKEA, Kaizen, handbag designer dan juga sebagainya. Tetapi kena ingat, yang korang pun mesti nak untung juga kan? So, check dulu harga jualan barang itu. Dan bandingkan dengan kos yang korang kena keluarkan. Korang boleh check je kat website barangan tersebut ataupun katalog. Lepas itu, dah boleh tetapkan berapa harga jualan yang korang nak charge kepada pelanggan. Lepas korang ambil kira kos perjalanan, pengangkutan, masa dan tenaga korang. Kalau korang tak minat jadi personal shopper pun, tak apa. Boleh juga kalau nak jadi runner. Korang yang ada motor ataupun kereta, boleh try jadi runner hantar makanan dan barang kat pelanggan. Senang aja. Korang boleh apply kat Grab, Foodpanda, GoGet, Lalamove dan sebagainya. Setiap pesanan boleh dapat bayaran dalam sekitar RM7 ke RM15. Tetapi ini bergantung kepada waktu pesanan dibuat dan juga jarak antara restoran ataupun kedai dengan pelanggan. Katakan sehari korang ada 10 pelanggan. Kita kira purata, satu pelanggan, kita dapat gaji RM10. Ini maksudnya sehari dah dapat income RM100. Bayangkan kalau korang buat time weekend sahaja, dah boleh dapat lebih kurang RM800 sebulan. Dan yang last sekali, buat video YouTube. Sekarang ni dah ramai yang cuba buat duit dengan YouTube. Yang mana korang just rakam sahaja video tentang benda yang korang minat, contoh macam vlog, perkongsian tips ataupun resepi. Dan korang upload ke YouTube. Kalau ada orang tengok video tu dan klik pada iklan yang ada, korang akan dapat komisen daripada situ. Tapi sebelum korang layak untuk jadi YouTube partner, pastikan korang lepas dua syarat ini. First, kena ada 1000 subscribers. Dan yang kedua, video-video yang korang dah capai 4000 jam tontonan awam. Semoga tips yang saya share ini boleh bantu korang dapatkan idea untuk buat duit tepi. Duit ekstra ini boleh jadikan dana kecemasan, selesaikan hutang ataupun boleh dilaburkan. Terpulang kepada korang. Kalau korang perlukan bantuan kewangan tambahan, boleh semak kelayakan pinjaman secara percuma melalui direct lending. Klik je link di bawah.